Selamat sejahtera tuan-tuan sekalian. Jangan lupa subscribe saya punya YouTube. Hari ini saya akan tunjukkan kepada anda semua dua jenis charm yang berbeza. Satu daripada DKNY, dua daripada Fossil. Ini semua adalah jari tangan perempuan ya. Kotak dia, kalau awak lihat, DKNY lebih tinggi. DKNY 2778 ya, seri dia ini. Yang ini Fossil ni seri dia saya tak pasti ya. Saya tengok saya lupa. Okey, tak apa. Sama sekali kalau awak lihat pada kotak dia, DKNY kotak dia berplastik. Fossil besi ya. Kalau awak lihat tengah. Sekarang saya akan open box dua-dua kotak ni. Kita lihat dahulu kotak daripada DKNY 2778 ya. Kotak dia daripada plastik. Ada buku manual. Okay, lihat jam dia. Ini jam daripada DKNY. Bahagian dalam dia kalau nampak warna pink. Potongan dia adalah beliang crystal. Dia punya rubber ni. Dia punya tali ni baru buka dah nampak ada efek kat sini, besar sedikit. Ini yang sebab daripada terlalu lama di kaca. Okey, pada bahagian belakang dia ni dia dah siap tulis macam ni, dia ada kulit original ya. Okey, sini plastik dia campuran getah. Ini satu boleh diterapkan. Jika awak lihat partikel betul-betul, nampak tak? Terlalu simple, terlalu bagi saya menghampakan pada bahagian ini. Kita lihat pada bahagian tengah pula. Dilapiskan dengan plastik. Ada nombor siri. Solid stainless steel. Dia warna dia silver ya, pakai silver kalau nak buat silver. Ada pada bahagian sini ada DKNY punya cok. Bawah pun ada lagi DKNY cok. Okey. DKNY 2778. Sekarang ni saya bukan buka kotak daripada Fossil. Kotak dia besi. Okey. Ada sini Fossil. Tak rasa. Pada bahagian belakang ni main
China. Ada nombor. Kalau awak nampak pada bahagian sini, dia ada satu nombor siri. Nombor siri. Okay, saya cuba buka kotak sekarang. Agak susah sikit. Okey. Dia punya buku panduan lebih besar daripada di Gen Y. Awak lihat dia letakkan pada aluminium sebelah sini. Nampak? Berbanding dengan DKNY span nampak berbeza. Okey, sekarang kita lihat jam tengah pos ini. Dia BQ3440 129 juga ada. Tengok dia punya, kalau lihat pada dia punya soli dia berkilat bila kena cahaya batu-batu mata dia letak. Warna dia bagi saya ni warna hitam. Okay. Creamy dalam dia pun juga hitam. Nampak. Pada bahagian belakang dia ada tulis fossil juga. Tali dia daripada ada bahagian tali yang besi ini kerana tak masuk. Saya suka tali yang besi ini kerana lebih tahan masak berbanding dengan tali rubber dengan tali leather. Pada bahagian belakang ni, kalau awak lihat apa tak? All stainless steel fossil ya. Bagi saya pada jarum ni tidak begitu menjelah lah. Kalau dia letakkan sedikit hijau ataupun pink ataupun warna-warna lain sedikit pada jarum, dia akan senang untuk kelihatan. Jadi untuk aksesori ni cantik untuk kilaukan dia punya batu-batu mata ni, tapi kalau untuk lihat jam tak sesuai lah. Ini dia punya fosil. Kalau awak lihat punya DKNY ni, size dia hampir sama. Dan sini suka untuk saya tengok sini sebab dia ada curve. Kalau untuk waktu yang tepat dia buat suka sikit, dia tidur dengan curve ni. Yang ni gelap. Okay. Lebih pedak yang ni kerana dia tali besi stainless steel ni.
rasa kalau cepat calar ni. Okay, jangan lupa menonton saya punya channel, YouTube channel, subscribe.